Okay, tutorial 3. The first person. Sir, sambung dengan definition ke? Kalau tak definition tu seorang je lah kot. Kalau tak pun tak payahlah definition tu, terus lompat ke MCQ je. Aku tak sempat. Boleh ya? Boleh. Okay, thank you. Definition tu semua orang boleh baca masing-masing ya. Sebab takut nanti tak ada ramai tak tangkap apa ke, terus je pada MCQ saja. Lepas tu terus sambung dengan structure questions. Okay. Sir, saya mula dulu Ya, silakan. Okay, silakan. Sir boleh nampak sir? Boleh. Silakan. Okay. The first question. A force that acts on an object could affect its D, all of above. All above. Okay. Good. So straight away simple. Okay, number 2. Question number 2. Identify each of the following forces as contact or non-contact forces. 1. The force between the north pole of a magnet and a paperclip. Number 2. The force required to open the door of a taxi. Number 3. The force required to stop a soccer ball. Number 4. The force causing a ball dropped from a height of 2 meters to fall to the floor. And my answer is A. 1 is non-contact force. Number 2 is a contact force. Number 3 is a contact force. And number 4 is non-contact force. Obviously untuk soalan nombor 2 ni banyak kadang-kadang kita mungkin confirm ke tak confirm ke dengan jawapan. Jadi kita kena cari dulu point yang kita rasa memang betul. Jawapan ni memang betul. For example, okay, number 2 and number 3, the force required to open the door of a taxi. So definitely kalau kita nak open the door of taxi, kita kena gunakan force. The force required to stop a soccer ball, mesti kena guna force. Jadi mesti kena contact. So number 2 and number 3 mesti contact. Kalau tengok jawapan number 2 and number 3 mesti contact, jawapan dia mesti hanya A sahaja. So itu pun dah boleh eliminate jawapan dia. Kalau jawapan nombor 1 boleh buat kamu ni sure tak sure, contact ke nak contact kan. Jadi kita pergi cari dalam statement yang mana yang kita rasa memang betul-betul betul. Memang betul-betul confirm lah, memang betul. That's why kita kena tahu. Okay, kita tak boleh macam ni ya ke tak. Kita kena cari, kena guna skill tu. Kena buang yang mana apa masalah-masalah lain yang kita ni tak sure lah yang ni. So kita kena cari yang mana jawapan yang paling sure. Okay, so the answer is A, correct. Number 3. Sir nak cuba? Yeah, sure. A concrete block weighing 250 Newton is at rest on an inclined surface at an angle of 20 degrees. The magnitude of the normal force in newtons is A. 250 times sine 20. Okay, why A? Sebab Kalau 250 tu dia punya weight dia kan, maksudnya dia punya W. W dia straight downwards ke bawah. Boleh bayang tengok dia punya figure, tengok saya punya penerangan. Weight straight downwards ke bawah. So sekarang ni kamu nak cari komponen yang sama value dengan normal force. Normal force ke arah mana, Darwish? perpendicular to the inclined surface. Okay, very good. Which is ke arah atas kan? Maksudnya ke arah boleh bayang semua bayang Maksudnya dia mesti straight, bukan straight ke atas tapi straight 90 degrees dengan surface of incline. Okay, so dia mesti sengit ke kanan lah, sengit ke kanan. Okay, sengit ke kanan tapi perpendicular dengan surface. So
Itu ialah N. Value tu mesti sama dengan apa? Dia mesti sama dengan parallel, apa yang parallel dengan dia, which is sama dengan component of mg ataupun component of w yang duduk pada arah parallel dengan dia, which is pada arah y axis. In this case, jawapan kamu sin 20 tak tepat sebab 250 sin 20 duduk pada arah x. Okay, duduk pada arah x. Yang duduk pada arah y ialah mg cos 20, which is 250 cos 20. Sepatutnya jawapan dia B. Ini kena tengok balik dalam macam mana bila incline, apa yang berlaku kepada box itu. Apa yang berlaku kepada box itu, dia akan ada mg ke bawah, dia akan ada mg cos theta di sebelah kiri, kalau dalam kes ni di sebelah kiri dia, dan di sebelah x dia akan ada mg sin theta. Pada arah y dia mg cos 20. Sebab bila ada kamu nampak 20 dekat di kawasan incline tu, 20 tu, maksudnya theta mesti duduk di antara, ni ada pengantin pinjam ayat dia. Theta mesti duduk di antara y axis dengan mg, dengan w. Itu syarat dia. Kalau 20 dekat situ. Okay, boleh Darwish? Boleh. Okay. Good try. Good try. Okay, number 4. Yes. A body moving at a constant velocity on a horizontal plane has a number of unequal forces acting on it. Which one of the following statement is true? At least two of the forces must be acting in the same direction. Number 2, the resultant of the forces is 0. Number 3, friction between the body on the plane causes a resultant force. Number 4, the vector sum of the forces causes a resultant force which act in the direction of motion. So my answer is B, 2 and 4. 2, 4. Okay, actually jawapan dia ialah C, which is 2 only. Okay, sebab jawapan 1, statement number 1 definitely wrong. Okay, at least 2 of the forces must act in the same direction. Kalau body move in the constant velocity, that means acceleration 0. Okay, so kita boleh faham acceleration 0, force 0. Okay, so at least 2 of the forces must be acting in the same direction. Kalau macam tu dia tidak akan dapat dia tak akan dapat acceleration 0. Okay, so statement number 1 kita dah salah lah. Jadi jawapan dia mesti antara B atau C, which is number 2 mesti betul and number 4. Which is bila kita baca the resultant of the forces is 0, so number 2. So definitely jawapan mesti kena ada nombor 2. Nombor 2 tak ada, salah. So sekarang tinggal pada jawapan nombor 4. Nombor 3 salah jugalah. So the vector sum of the forces causes a resultant force which acts in the directions of motion. Tidak menerangkan mengenai constant velocity. In fact, kalau kita tengok the vector sum of the forces causes a resultant force which acts in the directions of motion, sepatutnya force, okay, is perpendicular to the acceleration. Maksudnya kena ikut arah acceleration. Force will act to the directions of acceleration, not the directions of motion. Okay, so jawapan dia C. Boleh Boleh. Okay. Apa, good try. Okay, now we move to structure question. Kita cuba bincang mana yang sempat, sebanyak mana yang boleh. Kalau sempat. Bisa saya cuba saya? Okay, silakan. Okay. Structure question number 3. A 6.0 kilogram object undergoes an acceleration of 2.0 m/s². A. What is the magnitude of the resultant force acting on it? So, apa yang saya buat F equal to ma. Saya listkan M sama dengan 6 kg. A equal to 2.0 m/s². So, saya masukkan, saya dapat 12 meter. So, yang B, if this same force is applied to a 4.0 kg object,
what acceleration is produced. So nak cari acceleration A equal to F over M. So saya gantikan force yang tadi 12 Newton over 4 kg. So saya dapat 3.0 M over S square. Okay. Alright, cuma apa, mungkin kita dah boleh praktikkan penggunaan summation of F. Summation of F equals to M, MA. So summation of Fx equals to MA. Macam tu So sebab dia mesti hasil tambah semua force. Tapi kalau ni case simple lah soalan nombor 3. But good try and very good. Okay. Next, number 8. Can I try, sir? Yes, sure. Yes, silakan. Boleh. Try saja. Untuk soalan 8, soalan dia, consider a solid metal sphere as a few centimeters in diameter and a feather F. For each quantity in the list that follows, indicate whether the quantity is the same, greater or lesser in the case of S or in that of F. Explain in each case why you gave the answer you did. Here is the list. A, in the case of the gravitational force, jawapan saya same, because the gravitational force acting to S and F is same, which is 9.81 meter per second square. 9.8 saja, bukan 9.81. 9.8. 9.8. B, the time it will take to fall a given distance in air. My answer, S will reach ground first, then F, because weight of S is higher than F. So air resistance acting on the F is greater than S. Okay, jawapan B betul. Jawapan A tadi salah. Jawapan A tu, jawapan A awak kata apa? Same. Same. Sebab sekarang ni sphere larger mass. Sphere dia, mass dia larger than feather. Okay, so sebabkan tu kita akan tengok F equals to mg. Jadi bila M besar kan, kali dengan G, nilai dia sama, walaupun G nilai dia sama tapi M dia lagi besar. F besar. M dia, mass dia lagi besar berbanding mass of the sphere lagi besar lah berbanding feather kan. So that's why sphere experience a larger gravitational force. Okay, C. C, the time it will take to fall a given distance in vacuum. My answer is same, because no air resistance acting on S and P, only affected by gravitational force. Affected by the gravitational force. Okay. Dia kata apa? Same answer, same time. Yeah. Okay, same. good. Lepas itu D. D, the total force on the object when falling in vacuum. My answer is force of S is greater than F, because S has larger mass than F. Dia lebih kurang sama macam A lah. Walaupun tu tapi dia still lagi jatuh dalam gravity. Okay, betul. And because of gravity jadi kena pakai formula A, F equals to mg juga. Okay, very good. Thank you, sir. Okay, next, number 11. Sekejap, sir. Yang 8D tadi tu, apa lagi sekali jawapan dia? A, B, C, D ke? D. D maksudnya the force on sphere is greater than the force on feather. Kenapa? Sebab kita absence air resistance tak ada tapi dia still lagi ada gravitational force. And then gravitational force akan follow mass kali M kali G kan. So that's why sphere lagi akan greater, dia punya force dia, total force dia lagi besar berbanding feather. Sebab mass. Okay.
Okay, 11. May I try, sir? Silakan. Okay, teruskan. Nabila? Sorry. Wait. The question is, a boat moves through the water with two forces acting on it. One is a 2000 N forward pushed by the water on the propeller, and the other is a 1800 N resistive force due to the water around the boat. For A, what is the acceleration of the 1000 kilogram boat? So A, some force equals to ma, equals to force 1 minus force 2. Force 1 is 2000 minus 1800 equals to 100 mass. And then A, 1000 1000 kilogram. kilogram. And then A is equal to 0.2 meter second square. And then question B. Using the formula delta x equals to v naught t plus 1 over 2 at squared, and then the velocity naught is 0, and then the acceleration is 0.2, and the time is 10 seconds. Yeah. And then the distance is 10 meters. Okay, good. C. C, what will its velocity be at the end of that time? Okay, using the formula V equals to V naught plus at. The V naught is 0. And then acceleration is 0.2 and T is 10 equals to 2 meter per second. Okay, 2 meter per second. Yes. Right, very good. Okay, let's move to number 12. Sir, may I try? Yes. Okay. So for nombor 12, dia tanya, two forces are applied to a car in effort to move it. So A, soalan dia, what is the resultant of these two forces? Jawapan saya, so firstly kena cari dia punya horizontal dulu, negatif 450 sin 10 degree tambah dengan 400 sin 30. Lepas tu dapat 121.86 Newton. Lepas tu untuk vertical pula 450 cos 10 tambah dengan 450 cos 10 tambah dengan 400 cos 30. Lepas tu dapat 789.57 Newton. And then dia punya resultant dapat 798.92 Newton. Lepas tu dia punya degree, saya dapat
81.22. Okay, 81.22. Okay. Okay, Dia cuma bila 81.22 tu dia kena um, sebab kalau tengok jawapan dia dalam buku dia tulis 7.8 Newton Yes. at 8.79 to the right of the forward direction. Itu maksudnya dia ambil daripada y axis. Alright. Itu je. Mana kalau kamu ambil daripada x axis dia 81.22. Okay. Oh, kena tolak. Tak apa. Dia boleh stay dengan jawapan dia, cuma you must state 81.22 ni taken daripada mana ke mana. Sebab dia dia bagi situation ni bukan Cartesian coordinate. Dia ialah car moving forward. Car move ke depan. Faham tak? Kita yang jadikan dia Cartesian coordinate. Alright. Jadi bagi pandangan kita akan consider X dengan Y tadi, sedangkan pada pandangan dia seolah-olah dia orang tengok daripada depan. Daripada atas. Alright. Okay, So, question B, kita cakap if the car has a mass of 3,000 kg, what acceleration does it have? Ignore friction. So, saya buat F equal to MA, F tadi dah dapat 98.92 equal to mass dia 3,000 A. Lepas tu A dia dapat 0.266 meter per second. Square. Meter per second. Meter square. 5 liter per second square. Yeah. Liter per second hanya velocity. Velocity. Alright, thank you. Next. Very good. Sir, saya nak tanya, kalau kan macam saya sketch diagram untuk car tu, Okay. but in horizontal, macam saya refer to yang, ingat tak yang kuda tu, yang kuda putus Ingat? seketika. So saya buat yang macam tu tau. Okay. So macam ke atas tu 450 Newton. So 10 degree. Lepas tu macam tu lah. Lepas tu saya buat negatif. Macam kan sin 30. Saya buat negatif boleh ke? 10 sin 30. Yang untuk Fy. 400 sin 30 ke? Sin Set tak dia kan ke bawah. Sin tak boleh. Oh yeah. Tak. Kalau sin. Okay. Maksudnya sekarang ni y axis kamu anggap macam x axis. Kamu anggap macam y. Okay. Boleh, cuma nanti kamu kena kena ni lah. Maksudnya kena, unless kalau figure tak diberi tak ada masalah. Jawapan dia sama kan? Jawapan sama kan? Saya Tapi dapat kat angle lah lain kot. angle saya 8.79. Yelah, seolah-olah macam dia turun sikit daripada x axis yang kamu lah. Betul. Dia akan turun sikit daripada x axis kamu. Sebab tu 8.79 tu sebenarnya daripada y. So supposedly bila dalam situation macam ni, kita kena refer kepada figure dia dulu. Maksudnya kalau dia ada figure, kita hanya boleh guna figure dia lah. Nak buat macam-macam mana pun kena based on figure dia. Kalau figure tak diberi, maksudnya kita boleh macam imagine sendiri, dan kita boleh melukis macam-macam mana pun. Tapi kalau figure diberi, kita kena follow figure dia. Macam dia kata as shown in figure P4.12. Jadi kena ikut figure dia. Okay. Walaupun jawapan kamu sama, nanti dia maksudnya markah tidak ditolak lah. Cuma kita akan bagi benefits of doubt. Markah tu still ada, tapi kita akan bagi BOD dekat situ. Bila kamu tengok apa tu BOD, benefits of doubt, maksudnya kamu guna jalan kira yang berlainan tapi still dapat jawapan yang sama. Magnitude betul tak? Magnitude. Betul. Magnitude betul, maksudnya okey lah. Itu nama dia benefits of doubt. Maksudnya kamu menggunakan teknik yang berbeza tapi still dapat jawapan yang sama. Okay. Next. Number 23. Saya, sir. Okay. Sure. Jangan tanya. Terus je. Buka je. Boleh nampak ke? Boleh. Cuma bila nak ni boleh zoom sikit tak? Macam tu. Okay, very good. Okay, so
Kawan-kawan tak nampak, cuba pinkan Aina ni. Pinkan Aina ni. Pinkan Okay, Aina soalan dia, masing-masing. Okay, sila. a 1000 Newton crate is being pushed across a level floor at a constant speed by a force of 300 Newton at an angle 20 below the horizontal as shown in figure 41A. What is the coefficient of kinetic friction between the crate and the floor? So, dia punya, kan dia ada cakap dia punya acceleration, constant speed, maksudnya acceleration dia 0. So, saya buat dia punya force net dia equal to 0. Lepas tu kita cari dia punya frictional constant dengan darabkan 300 darab cos 20. So dapat 282 Newton. Okay. Lepas tu untuk Y juga pun sama equal to 0 sebab dia constant speed. So untuk cari Y punya N tolak F sin theta tolak mg equal to 0. N dapat 1100 Newton. Untuk cari dia punya coefficient of kinetic friction, saya bagikan Fk dengan N. So dapat jawapan 0.256 Newton. Untuk B pula, if the 300 Newton force is installed, is instead pulling the block at an angle 20 above the horizontal as shown in figure 41, what will be the acceleration of the crate? Assume that the coefficient friction of is the same as that found in pipe A. So, saya cari dulu dia punya N. So, N tambah F sin 20 tolak mg equal to 0. N tambah dengan 300 times sin 20 minus 1000 equal to 0 and N dapat 897 Newton. So nak cari dia punya acceleration, saya guna F cos 20 minus Fk equal to MA. 30 times cos 20 minus N darab coefficient of kinetic friction equal to M tu saya tukar jadi Newton. Lepas tu darab A. So A dapat 0.51. Okay. Kalau salah, jawapan betul, tepat. Kalau kerja pun elok, Alhamdulillah. Saya nak tanya, Boleh. yang A tu, kenapa, macam mana nak tahu bila nak guna minus F sin 20 or plus F sin? Okay. Cuma satu je. Dekat Aina ni tadi, dia tak lukis. Dia tak sketch. Okay. Aina tulis F cos theta minus Fk sama dengan 0. Okay, soalan hari ni tadi apa? Kenapa, macam mana nak tahu dia apa? Tentu Macam mana nak tahu dia minus F sin 20 ke dia plus F sin 20? Okay. First of all, kena tengok force ini. Kalau tengok dalam figure A, rasa kamu boleh nampak figure A. Figure A, dekat soalan, dia punya force itu ialah push. Force dia ke dalam kotak. Sedangkan bila kita nak buat free body diagram, kita tak boleh ke dalam. Kita mesti keluar daripada kotak. Okay, mesti keluar daripada kotak. So bila keluar daripada kotak, maksud dia boleh bayangkan daripada horizontal punya line, force dia mesti ke arah bawah. Ke arah bawah. Boleh bayang tak? Boleh. Maksud dia F yang kamu nampak masuk ke dalam kotak tu, dalam figure A tu, sebenarnya F dia bukan kat situ. F dia sepatutnya keluar daripada kotak. Tapi kat belah bawah lah sebab dia mesti parallel kan. Dia mesti parallel, angle mesti sama.
So bayangkan dekat positive x-axis, bayangkan dekat kotak tu kamu draw Cartesian coordinate. So dekat positive x-axis, bawah dia ialah 20 degree. Okay, bawah positive x-axis tu 20 degree, adalah F tu. So itu ialah free body diagram yang tepat. Bukan free body diagram based on apa yang kita push kotak tu. Sebenarnya kita rasa kita kotak kita tolak kat situ kan. Memang kita tolak kat situ secara reality. Tapi dalam pengiraan, dalam free body diagram kita kena make sure all forces pointing outward, keluar daripada sistem. Bukan masuk ke dalam Cartesian coordinate. Dia mesti keluar. Sebab tu kalau kamu tengok MG saya ke mana? Keluar. N saya keluar. F saya, apply saya, semuanya keluar. Tapi kalau part B, dia dah memang keluar. Jadi dia dah betul lah tu. Part B dia dah betul. Part A je yang salah. Part A je kita kena betulkan dia balik. Kena betulkan kedudukan dia balik. Okay. So bila dia dah keluar tu, dia dah dekat third quadrant lah. Sebab tu dia negatif. Bukan third quadrant, dia dekat fourth quadrant. Oh, dia kat sini. Kan? Dia kat fourth quadrant. Dia straight je. Dia mesti straight daripada situ. Dia tak adalah dia corner ke tempat lain, tak. Dia mesti. So maksudnya kalau saya guna quadrant lagi senang kot. Jadi kamu nampak F yang sepatutnya kamu nampak dekat second quadrant tu, sebenarnya dia dah duduk dekat fourth quadrant. F dia. Dia mesti pointing outward. Outward ni maksudnya semua arrow dia keluar daripada titik tengah. Fourth quadrant. So daripada situ baru kita buat dia punya F cos 20 ataupun F sin 20. Macam tu je. Boleh? Boleh sir. Thank you sir. Okay, good. Next, number 24. Yes, teruskan Alia. Buka mic. Nak dengar. Okay. Ni saya punya free body diagram. Okay. Dekat sini angle dia 25. Dekat sini mg cos theta. Dekat sini mg sin theta. Lepas tu untuk soalan A dia nak tahu acceleration. M kita dah ada 5.8. F sama dengan 32 Newton. Jadi saya guna submission Fx sama dengan MA. Fx sama dengan F minus mg sin theta sama dengan MA. F sama dengan 32. Mg sama dengan 5.8. Sin G sama dengan 98. Sin 25 sama dengan 5.8 A. Jadi A saya dapat 1.4 ms negative square. Okay. Untuk B, dia bagi kinetic friction 0.1. Lepas tu dia tanya acceleration. Lepas tu saya guna submission Fx sama dengan MA. Lepas tu saya ambil yang F minus mg sin theta sama dengan 7.98 minus mu k n. N sama dengan mg cos theta sama dengan MA. Lepas tu saya ganti nilai dia. Dekat lukisan kamu tadi, dekat lukisan kamu tadi N tu kamu tak tulis sketch tu. Ada nilai N tak? Normal force ni ke arah mana? Atas. Kamu tak lukis tu kamu tak tulis N dia. Ke saya tak nampak? Saya tak lukis. Sepatutnya kena ada N dekat situ. Jadi kalau equation dia sebenarnya tulis dulu dekat part B part A tak ada masalah. Part B dia akan jadi berapa? F tolak dengan FK tolak dengan MG cos theta. Betul tak? Tolak dengan MG cos theta. Untuk N lah, untuk N. So dekat N tu N tolak dengan MG cos theta sahaja. N tolak dengan MG cos theta. Jadi sama dengan 0, so N sama dengan MG cos theta. So kamu gantikan dalam tu kan. Okay, so straight away lah.
Dapat 0.49 meter per second square. Okay, semua one step je dekat situ. Dekat situ perlu tunjukkan mana dapat N equals to mg cos theta. Kamu faham? Tak ada masalah. Tapi kalau kawan-kawan tak faham, itu dah datang dia. Maksudnya kena tunjukkan lagi satu, submission of Fy equals to 0. So siapa ada? N tolak mg cos theta. Walaupun benda tu macam apa nak tunjuk, kita dah faham kan. Tapi benda tu ialah praktis supaya macam-macam mana pun datang soalan, kita tidak akan goyang. Kita tak akan takut jawab. Okay? Very good, Alia. Okay, very good. Thank you, sir. Alright. Number 35 next. Teruskan. Okay, so number 35. Find the tension in each cable supporting the 600 Newton cat burglar. So this is my free body diagram. I represent this as T1 and this one as T2 and this one here as T3. So for T3, the submission of Fy is equals to 0. So T3 minus 600 is equals to 0. Then T3 equals to 600 Newton. So submission for Fy is T2 sine 37 degrees minus T3 is equals to 0. So T2 sine 37 degree equals to 600. And T2 is equals to 997 Newton. And summation of Fx equals to T2 cos theta minus T1 equals to 0. So T1 equals to, I substitute the values into here, which is negative 997 cos 37 degrees. And I get T1 as 796 Newton. I got here negative because T1 is moving towards the left. So I just eliminate the negative to find the magnitude of T1. And for B, suppose the horizontal cable were reattached higher up on the wall. Would the tension in the other cable increase, decrease, or stay the same? Why? I answer it, the tension in the other cable will increase because the angle becomes smaller as the other cable were attached higher up. So the angle is actually inversely proportional to the tension, hence the tension will increase. Okay, so basically on summation of Fx, T2 cos theta minus T1 equals to 0. So as supposedly terus dapat negatif, terus dapat positif lah. It shouldn't be negatif kan, sebab bila you pindahkan T1 ke sebelah kanan ataupun you pindah ke T2 cos theta sebelah kanan, dia akan dapat negatif T1 sama dengan negatif T2 cos theta. So negatif and negatif will be cancel out. dia tak adalah macam dia tiba-tiba dia hilang negatif macam tu je. Okay. It's actually your calculation je lah tu. Okay. And then tension on other cable yang soalan B tu, you must prove it. Kalau boleh prove it dengan sedikit calculations lah. Okay. Tapi always kena jawab dulu. Would the tension other cables increase, decrease or stay the same? So kalau kita tengok bila horizontal cable were attached to a higher wall, maksud dia T1 lah kan, T1 dia duduk dekat horizontal, dia dah jadi naik ke atas. Sekarang ni T1 duduk straight ke kiri. So bayangkan apa akan berlaku pada T2 kalau T1 ada value, ada value cost something. So apa akan jadi pada value of T2 kan, macam tu. So far T2 dia akan ikut T3, betul tak? Okay. So would the tension in other cables increase or decrease or stay the same? Okay. Alright. So thank you very much, Amira. Very good. Okay. Now we move to number 39. Sir, can you see?
Yes. Thank you. Okay. So first, I draw the free body diagram based on the figure given in the question. Dia equilibrium, so acceleration dia zero, so fx sama dengan zero, so saya buatlah negatif t1 cos 60 plus t2 cos 30 equal to 0. Untuk Fy, T1 sin 60 plus T2 sin 30 minus 150 Newton equal to 0. So based on this equation, saya cari T2 dia. Jadi T2 dia sama dengan T1 dalam kurungan cos 60 bahagi dengan cos 30. Dapatlah 0.5735 T1. So yang equation yang Fy ni saya masukkan T2 ni kepada saya masukkan yang ni kepada T2 ni. So T1 sin 60 plus 0.5735 T1 sin 30 minus 150N sama dengan 0. So jadi jawapan dapatlah T1 dia 130 Newton. So dah dapat T1, masukkan balik dekat yang T2 tadi. So T2 sama dengan 0.5735 darab 130. So T2 sama dengan 75.1 Newton. Okay, very good. Very clear. I don't think ada problem. Kecuali kalau ada problem, tolong acknowledge ya. Okay, kita move next, number 40. Thank you, Amila. Me, sir. Okay, teruskan next. Number 40. Sekejap. Oh, okay. Tak apa. Take your time. Kalau ada problem, maybe kita boleh skip dulu pada next number. Boleh ke? Skip dulu rasa tiba-tiba tak boleh share. Tak apa. Kalau tak boleh, you just send this thing kepada your friend yang boleh. Nanti minta dia presentkan, you buka mic je, senang. Okay. Alright. Okay, next kita pergi number 64 dulu. Okay, kejap Okay, so nombor 64 ni, an object with mass m1 equals to 5 kg rests on a frictionless horizontal table and is connected to a cable that passes over a pulley and is then fastened to a hanging object with mass m2 equals to 10 kg as shown in figure. Okay. So A, the acceleration of each object. First, acceleration dia sekejap. Okay, acceleration dia AM1 dengan AM2 sama sebab dia attached together dengan satu kabel ni. So, lepas tu saya cari F equals to MA, total of F equals to MA. So, A dia akan jadi total F over M. And then the A is positive force tension sebab first saya label dulu. This is the force for normal yang ke atas tu, and ke kanan tu force for tension because they're attached to this cable, and downwards is M1 and G. Lepas tu untuk M2, atas ni force tension sebab dia pun attached to ni,
Kalau ini ke kanan, so dia macam positive, and dia ke atas, so it means it's negative force tension. So positive and negative equals to 0, and then just substitute all the value and saya dapat acceleration equals to 6.53 ms negative 2. And B, the tension in the cable is, first saya cari F tension untuk M1 is equals to M1A. Jadi substitute and then darab dapatlah 32.7 Newton. For M2 dia M2G minus, sebab dia dekat axis Y, so akan equals to M2A, and then just substitute dapatlah 32.7 Newton juga, sama. Therefore, the tension is 32.7 Newton. Terima kasih. Okay, Aisyah good. Cuma bila saya tengok tu, better untuk practice in your practice, always cuba cari equation untuk setiap maksud dia equation dekat M1, apa equation dia kat situ. Untuk M2, apa equation dia kat situ. Dia dalam ni dia tidak ada Fx dengan Fy. Biasanya sebab dia duduk dalam satu line yang di-connect dengan satu cord ataupun thread kan. Sama ada benang ke ataupun tali tu. So dia bila jadi macam tu, dia tidak ada konsep X dengan Y. Dia seolah-olah semuanya duduk pada satu line yang sama. Sebab tu dia acceleration dia sama. Okay. Tension pun sama. Jadi kita cuba cari equation dia. Macam contoh dia T. Tension T pada arah X. Untuk M1 cuba bayang M1 dia tak ada friction. Okay, soalan ni tak ada friction sebab dia frictionless. So T tolak T equals to MA. Untuk Y axis dia, N tolak MG equals to 0. Untuk 5 kg. Untuk 10 kg memang dah tak ada X, dia terus ada Y saja. Dia ada which is M1G tolak T sama dengan M2A. For example So itulah macam mana kamu boleh dapat. Macam tadi tu kamu gabungkan kedua-dua, 5 dengan 10. That's why kamu ambil FT tolak FT kan. Mungkin kawan-kawan mungkin tak faham. FT tu tension Okay. Okay, thank you Aisyah. Okay, next. Next number. We have 2 questions 66 dengan 40. Mana dulu ni? 4 tak habis. 2 more questions left. Siapa dulu nak? Saya rasa. Okay. Isha nak nombor berapa? 66. 66. Okay, habiskan. 66. Okay, so the question is, two objects with masses of 3 kg and 5 kg are connected by a light string that pass over a frictionless pulley, as in figure P4 3.8. Determine A, the tension in the string. So this is the free body diagram. So for A, we need to find the tension in the string. So firstly, we find the force of M1. So first M1 F equal to M1A. So there is 2 force here, T minus M1G equal to MA, T equal to M1A plus M1G. So we can simplify this into T equal to M1 in M1A plus G. This is equal to equation 1. For the second equation, we take from the M2. So F equal to M2A, M2G minus T equal to M2A, T equal to M2G minus M2A. So this is the second equation. Then we substitute equation 1 into equation 2. So we replace the T. So we get M1A plus G equal to M2G minus A. We substitute all the value into the equation and we get
A equal to 2.45 meter per second square. So because we need to find the tension in the string, we substitute the value of A into the first equation, into this equation. So we get 36.8 Newton. For B, the acceleration of each object. So we already got the acceleration from the previous question here. And the last one, the distance each object will move in the first second of motion if both objects start from rest. So we need to find the displacement of y. So the formula equal to y equal to v not yt plus 1 over 2 at squared. So we substitute all the value into the equation. V not y equal to 0 because it said objects start from rest. So we finally get 1.23 meter. Yes, very good. Yes, ini yang saya masukkan. Bila kita buat, kita tulis dia punya equations. Correctly, kalau kita tengok daripada part atas tu, saya dah tak payah tengok bahagian bawah, mesti betul sebab tengok equation kat atas, T minus M1G equals to M1A equals to M2G tolak T equals to M2A. Dekat situ je saya dah tengok, saya dah tahu jawapan bawah mesti betul. Provided that dia buat matematik betul lah. So Kisha dah buat betul. Cuma bagus dekat situ, walaupun kita dah dapat acceleration dulu terlebih dahulu macam Kisha buat tadi, tapi untuk soalan B still dia kena ulang balik. Ini yang saya selalu tekankan pada student, kena tengok soalan, buat macam apa Kisha buat ni. Walaupun kita dah dapat value kat atas tu, jangan malas nak tulis. Tulislah balik 2.45 meter per second square. Kena tulis. Sebab nanti walaupun kita kata nanti ada setengah orang student dia kata please refer to part A. Dia pun buat arrow, dia pun buat macam tu. Itu menunjukkan kita malas lah. Which is not good. Macam ni Kisha letak balik value dia walaupun kita dah calculate tadi. So macam mana calculation dia ada dekat atas tu. Takkan kita nak ulang 2-3 kali kan calculation tu. Okay. So just tulis value dia. Calculation tu kita boleh refer dekat atas sebab memang duduk dalam satu paper kan. Kalau dia duduk dalam paper yang sebelah, paper lain, maybe kita kena tulislah sikit nak menunjukkan equation tu kat mana. Alright. Yes, very good Kisha, thank you very much. Okay, thank you sir. Okay, next question, last question yang tadilah yang number 40 last question perhaps. Diana boleh ke? Sekejap saya try. Okay. Okay, alhamdulillah, boleh. Nak buka mic Diana. Okay. Nampak tak? Nampak. Besarkan sikit. Zoomkan sikit. Right, baru nampak. Okay, soalan dia. Sekejap. Saya nak baca soalan dia. The leg and cast. Soalan dia, the leg and cast in figure 8 weight 220 Newton untuk W1. Lepas tu dia suruh cari W2 dengan angle ni. And no force is exerted. Okay, so saya lukis cast macam ni. So, yang ni dan W1 tu, W2 110N, pasi X, pasi Y. So bila dia kata no forces exerted, so saya anggap total force dia kosong. So Fx kosong, Fy pun kosong. So nak cari kan Fx sama dengan kosong, maksudnya yang paksi sini tambah dengan sini dapat kosong. So saya buat negatif T1 sebab dia ke belakang, tambah dengan T2 sama dengan kosong. So negatif T1 buat yang macam sin constant tu,
So dapat negatif 110 cos 40 tambah dengan W2 cos theta sama dengan kosong. So dapat yang paksi bahagian ni dapat 84.3. Lepas tu total Fy sama kosong juga, which is yang paksi belah atas Y ni tolak dengan yang bawah. So T1 tambah T2 tolak dengan 220 sama dengan kosong. So T1 pakai sin constant tu dapat 110 sin 40 tambah dengan W2 sin 40 tolak dengan yang bawah ni 220. So sama dengan kosong. Ini dapat jawapan 149.3. Lepas tu dah dapat dua ni, kita kan nak cari theta. So bahagikan je, nanti boleh potong-potong. Lepas potong, so sin per cos dapat 10 and then dapat theta kita. Dapat 60.53. Lepas tu, lepas dah dapat theta, dia suruh cari nilai W2. So, ambil mana-mana, sama ada ambil W2 cos theta atau ambil W2 sin theta. So, just substitute. Jadi, 84.3 bahagi cos theta. So, cos theta tu dah dapat dah. Masukkan. Lepas tu bahagi dapat 172 Newton. Alright, very good. Oh, okay, very good. Okay, very good. Kerja kemas semua, tak ada masalah. Alhamdulillah. Okay, cuma macam tadi, dia tak suka pakai alpha, dia pakai theta. Okay, tak ada masalah. Last kali dia tukar balik alpha. Which is tak kisah. Okay, fizik tidak ada masalah bahagian tu. Kamu sepatutnya alpha, kamu tukar theta, tak ada masalah. As long as benda tu ialah betul. Benda tu di tempat yang betul. Jangan tiba-tiba alpha tukar tapi duduk dekat angle lain. Salah. Okay, so Diana, thank you very much. Very good. Okay, so habis untuk tutorial 3. Alhamdulillah. Next week kita akan continue dengan tutorial 4. Okay, so as usual, okay, please find somebody untuk buat. Siapa-siapa yang tak buat lagi, okay, boleh buat pula untuk tutorial 4. Siapa-siapa yang nak bantu kawan-kawan yang dah buat, boleh teruskan buat. Okay, very good. So kita jumpa next week insyaAllah pada minggu hadapan. Thank you very much. Kalau ada problem, kita bincang kemudian ya. Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, sir.